What's up guys? So hari keempat dekat Perth guys. Jom jom. Okay guys, kita dekat kedai chemist. So jom lah kita masuk. Kat sini orang cakap banyak perfume guys. Jom. Kau nak pergi kedai ni, depan dia ada kedai Repco. So dia punya tempat dia macam ni lah. Macam ni guys. Hot dia tak perlu tau. Masalahnya. Asal hot dia tak perlu. So sekarang kita dekat restoran nama dia Kylie's Fish and Chip paling famous kat dekat Perth. So yes, di sini dekat Fremantle. Bye. Bye.